jemput kita punya diabetik. Okay. Hai semua, nama saya Shelin. Okay. Masa kita sebut tentang masalah sistem musculoskeletal. Sebelum itu kita dah kita dah bincang tentang kita punya masalah-masalah stroke, masalah-masalah sistem saraf, anda boleh masuk dalam YouTube, masuk dalam Elkern Story untuk menghafal balik apakah yang kita dah habaq last week. Hari ini kita ingin sebut bincangan tentang masalah sistem musculoskeletal. Dia memang merangkumi banyak-banyak masalah lah. Secara ringkasnya, sebenarnya kita punya tulang dan otot semua dia berfungsi bersama. Dia kena berfungsi bersama dan banyak-banyak masalah dia faktor dia daripada otot dia. Dan mereka berfungsi sekali dengan selera baru kita dapat bergerak. Ramai orang yang otot lemah mungkin disebabkanlah oleh kurang latihan ataupun posisi mereka semasa mereka bersenam. Dan banyak-banyak kawan warga emas yang sakit sebab musculoskeletal mereka. Tapi ada juga pemuda-pemuda yang juga dapat masalah-masalah ini sebab mereka duduk lama ke, tak gerak, tak bersenam. Dan masalah sendi pun banyak-banyak kita nampaklah sendi lemah, radang sendi. Radang sendi ni mungkin disebabkan oleh kelemahan sendi ataupun faktor lain. Dan seterusnya otot lemah lah, otot lemah. Sebab otot lemah ni warga emas yang sering kita nampak. Nampaklah otot lemah dekat warga emas. Ya, betul. Tapi ada juga pemuda-pemuda yang dapat yang mereka punya otot ni memang lemah, mungkin tak senam, tak pergi gym, macam ni. Yang seterusnya masalah sendi. Kejang. Kejang otot. Terutamanya dekat kaki lah, kejang. Bukan sahaja wanita hamil, tapi orang yang duduk lama, orang yang bersenam dengan posisi yang salah juga akan dapat kejang juga. Daripada aspek ataupun perspektif dietik ataupun nutrisi, jika kita tidak bersenam, kita punya otot akan selalu rasa senang lemah, senang letih ataupun senang kejang. Kalau orang yang tak tidur dengan cukup, letih, mereka punya otot pun akan rasa kejang, dengan cepat. Sebelum kita membincangkan faktor dan cara penyelesaian masalah, kita bersama memahami tulang kita dahulu. Sebenarnya banyak orang dah tahu kan tulang kita akan rapuh. Setiap orang dalam berbeza-beza umur akan nampaklah ada faktor-faktor dan kondisi-kondisi tulang yang berbeza. Jadilah setiap hari kita punya tulang akan menjalankan pembentukan semula. Macam korang boleh nampak dalam gambar ini. Tulang kita akan berubah dan membentuk balik pada masa malam. Jadi jika kita ada kelajuan yang cukup cepat, kita boleh pembentukan kita punya tulang yang lagi cepat. Kita tidak akan mengalami tulang rapuh lah. Jadi kita kena selalu memastikan kita punya pembentukan tulang cepat daripada masa dia berubah. Jadi kita punya tulang boleh sihat lah. Tapi masa kita lambat, kita punya pembentukan dia slow, dia perlahan. Jadi dia tak sempat. Tak sempat untuk pembentukan balik lagi. Jadilah tulang boleh jadi rapuh. Dan sebenarnya masalah ini sangat-sangat serius. Sebenarnya dia memang serius lah. Dan masalah ini dia akan menyebabkan penyakit-penyakit lain seperti tulang akan patah, tulang akan bengkok. Dan memang sangat bahaya untuk semua orang sebab dia bukan benda-benda yang satu saja, dia akan menyebabkan penyakit lain. Seperti tulang akan patah dan sebagainya lah. Dan posisi tulang kita patah pun sangat-sangat penting. Dan kalau kita punya tulang patah dekat paru-paru akan menyebabkan masalah paru-paru. Kalau dia patah dekat spine akan menyebabkan masalah dekat spine lah. Jadi sangat-sangat penting yang tempat yang dia patah. Jadi semua ini berasal daripada tulang rapuh. Jadi kita memastikan kita tidak tulang rapuh lah daripada asalnya.
Dan seterusnya, kita nak senaraikan beberapa faktor yang menyebabkan tulang rapuh. Okey. Yang pertama, umur kita. Kita tidak dapat kawal umur kita kan. Yang daripada aspek pemakanan, sebenarnya kita dapat kawal pun daripada aspek diet, pemakanan. Jika kita makan banyak-banyak benda yang banyak garam, okey, sangat-sangat salty pun dia akan menyebabkan kita punya tulang rapuh. Okey. Kalau jika kita tidak kurang bersenam, sama juga kita punya otot, kita punya tulang akan selalu rasa lemah. Sebab kita perlukan benda berat untuk menambah baikkan ataupun tekanan untuk membantu kita punya tulang boleh kembang. Kita punya tulang boleh lagi kuat, menguatkan. Okey, jadi bersenam ini sangat-sangat penting sebab dia boleh membolehkan tulang kita semakin kuat dan tak senang patah, tak senang bercedera. Okey. Dan seterusnya jin. Okey, jin. Sebab mungkin ada orang yang mereka punya jin ni ada berisiko tinggilah untuk mengalami tulang rapuh macam nenek moyang mereka ke ataupun ahli keluarga mereka yang ada yang mengalami tulang rapuh ataupun okey, dan last sekali kita pun nak habaq tentang jin yang tak sebenarnya jika kita punya jin tak baik, maksudnya kita mesti akan menghadapi tulang rapuh, bukan. Okey. Jika seseorang itu mempunyai jin yang tak sihat ke ataupun tak kurang baik ke, boleh dibaikikan dengan pemakanan, dengan kekurangan bersenam. Jika kita bersenam, kita jaga kita punya pemakanan, dia boleh dibaikikan sebenarnya. Okey. Dan seterusnya, okey, menopause. Okey, menopause ini ada wanita yang tengah menopause sebab akan menyebabkan tulang rapuh, okey. Sebab tak cukup hormon dan sel tulang akan kurang juga. Okey. Jadi kita kena kawal, kita kena jaga daripada kita masa kecil, masa kita masih remaja, pemuda. Kena selalu berjagalah. Okey. Sebab masa kita masih pemuda ini, kita punya pembentukan tulang ini sangat cepat, boleh sempat. Jadi pada masa ini yang paling penting kita nak jaga. Okey, dan seterusnya penyakit lain macam orang yang ada diabetes, orang-orang yang macam-macam penyakit macam kekurangan hormon, okey, semua penyakit ni kena jagalah. Orang yang ada penyakit ni kena jaga. Okey, sebab baik mereka tidak seimbang ataupun gastrik yang tak sihat, okey, yang radang, yang sistem pencernaan yang tak baik ke, mereka juga akanlah mengalami tulang rapuh. Okey, jadilah kesimpulannya, kalau tulang yang sudah tak sihat, okey, tulang rapuh, tulang lemah, kena bersenamlah, kena makan banyak-banyak benda yang sihat. Okey, dan walaupun okey, kalau anda punya tulang dah tak sihat, anda mesti kena bersenam lagi untuk menambahbaikan, untuk menguatkan. Okey, jadi soalan pertama, bagaimanakah Carmex membantu mengekalkan sistem muskuloskeletal yang sihat? Okey, sebab dalam Carmex kita ada magnesium, ada kalsium yang sangat-sangat pentinglah. Dan jadi yang pertama kita kena faham macam mana Carmex dalam mengekalkan sistem muskuloskeletal kita. Yang pertama, kita kena faham kalsium dalam Carmex. Okey, kalsium yang biasa, okey, kalsium seperti kalsium karbonat, dia merupakan kalsium yang mudah yang bukan beriron. Okey, bukan beriron. Kita punya kalsium ni kalsium beriron, tapi yang biasanya dekat pasaran, dekat mana-mana pun yang anda boleh jumpa, dia tidak beriron. Okey, bukan beriron. Okey, dan dalam Carmex kita punya kalsium ialah kalsium beriron. Okey. Dia dihasilkan oleh teknik elektrolisis. Sebab dia dapat dicerna dengan efektif. Jadi dia boleh terus dicerna oleh usus kecil kita. Dan kadar penyerapan dia setinggi 97%. Jadi banyak orang ingat, dia minum kalsium biasa dia boleh menyerap 100%, tapi tak. Sebab kalsium yang biasa yang tidak beriron dekat pasaran ni
kita hanya boleh menyerap 27% ataupun 40% maksimum saja. Jadi setengah pun tak sampai. Okay, tapi kita punya CalMax ini dia boleh membahagikan ataupun membolehkan anda untuk menyerap 97.4% okay, kalsium. Okay, dan dia pun akan mengurangkan beban sistem pencernaan kita, beban perut kita akan pun dikurangkan. Okay, dan masa kita makan kalsium yang biasa, jika kita tak dapat menyerap dengan menyeluruhnya, dia akan menjadikan beban kepada perut kita. Jadi jika kalsium yang senang untuk kita diserapkan, kita tidak akan menyebabkan apa-apa beban kepada perut kita. Okey? Dan nisbah dia sangat-sangat penting ya. Nisbah dia sangat-sangat penting sebab dia kena dalam 2-1 kalsium dan magnesium. Okey? Dan kedua, anda boleh nampaklah dalam CalMax kita ada kalsium dan magnesium. Jadi kita punya nisbah kena memastikan selalu dalam 2-1. Okey? Dan banyak orang tak tahu sebab magnesium ini memang sangat penting sebab dia sebagai penghantaran, pengangkutan kalsium kepada seluruh badan kita. Kita kena mengisi balik kalsium, ya betul, tapi magnesium juga penting untuk kita mengisi balik. Jadi jika kita tidak ada magnesium yang cukup, dia tidak akan menghantarkan ataupun menseparatekan semua kalsium kepada bahagian-bahagian badan kita. Jadi magnesium ini sangat penting lah. Dia macam salju, dia macam postman untuk menghantarkan kalsium-kalsium kepada badan kita. Jadi nisbah ini 2-1 ni sangat penting. Dia memang best untuk badan kita. Okey. Dan masa kita nampak dia punya kuantiti, dia punya amount kalsium, okey. Dia tak penting. Sebenarnya tak penting. Kuantiti kalsium, kuantiti amount, berapa gram kalsium tak penting sebab kita punya tahap penyerapan setiap kalsium beza. Okey, beza. Jadi kita kena nampak dia punya nisbah, dia punya komposisi, okey. Dan seterusnya kita punya bahan-bahan untuk menghasilkan CalMax kita semula jadi. Okey, bahan semula jadi. Okey, dia merupakan kulit tiram yang sangat-sangat berkualiti yang kita pilih daripada negara Jepun. Sebab kita tidak nak mahu dia tercemar ataupun dicemarkan oleh benda-benda yang lain. Jadi kita memilihkan yang berkualiti daripada Jepun sahaja. Okay, seterusnya, mengapakah artritis boleh berlaku? Bagaimanakah sel Joingo boleh membantu? Okay, yang pertama kita kena faham dulu apakah artritis. Okay, sebab kita dah terima banyak-banyak masalah soalan daripada kawan-kawan kita. Okay, dan artritis ini ada banyak-banyak kategori lah. Dan yang pertama osteoarthritis. Okay, yang kedua arthritis rheumatoid. Okay, jadi yang pertama, okay, kita punya osteoarthritis ni yang setiap tulang dengan tulang tempat yang kita sambungkan tulangnya merupakan sendi. Okay, lepas tu di bahagian sendi kita mempunyai tulang rawan, okay, yang berfungsi sebagai bantal lah di antara tulang-tulang kita. Tapi jika tulang rawan di antara tulang-tulang itu telah dicederakan ataupun pergerakan yang berulang-ulang seperti bersenam ataupun menjalankan kerja rumah, okey, dia akan menyebabkan merendahkan fungsi dia, tulang rawan itu. Dia punya fungsi, dia punya kualiti akan turunlah tulang rawan di antara tulang-tulang kita. Okey. Dan dia akan menyebabkan masalah-masalah seperti masalah sendi ataupun kita akan rasa sakit, atau rasa tegang. Okey. Sebab kita punya yang bantai itu, yang in between, yang dekat tulang kita dah dirosakkan, dah nipis. Okey. Jadi kita tak boleh gerak dengan lancar, kita punya pergerakan akan dijejaskan. Okey. Seperti dekat kaki kita. Okey. Yang kedua, arthritis rheumatoid. Dia berkaitan dengan sistem imun badan kita. Okey, sistem imun badan kita sendiri. Badan kita kalau bermasalah, dia akan sistem imun akan salah dan merosakkan sendi kita dan menyakitkan sendi kita. Ini bermasalah berpunca daripada sistem imun kita yang bermasalah lah.
sistem imun telah pun tak tahu siapa yang baik, siapa yang salah, jadi dia akan menyerang banyak-banyak sendi. Sistem imun kita dia ingat sendi ni tak baik, dia akan menyerang sebab masa ini sistem imun kita dah bermasalah, dia dah macam tukar jadi orang jahat, okey. Dia bukan lagi orang sistem yang baik untuk kita sebab masa itu dia dah bermasalah, jadi dia akan menyerang sendi-sendi kita dekat tulang-tulang kita. Dia akan berlaku okey di mana-mana sahaja, bila-bila sahaja. Okey. Seterusnya, sel Joygo ini berfungsi untuk melembabkan kemerosotan sendi dan mengurangkan kesakitan sendi, dan tiga fungsi utamanya merangkumi menhalang, menambahkan dan mengurangkan. Okay, seterusnya kita akan tengok bahan-bahan utama dalam sel Joygo. Okay, yang pertamanya kurkumin. Okay, yang kurkumin ni dia ada banyak bahan yang sangat-sangat best sebab dia berpattern. Lepas tu kita ada teknologi fosfolipidis yang sangat-sangat tinggi. Okey. Jadi teknologi ini dia membolehkan kita punya kurkumin ni ada 30 kali ganda lebih tinggi berbanding kurkumin lain. Jadi kita punya sel-sel kita punya darah boleh menyerap kurkumin ini dengan lagi baik, lagi best sebab dia berpattern. Kita pakai teknologi yang luar biasa. Okey. Dan dia merupakan bahan antioksidan juga yang dia boleh anti radang lah. Okey. Jadi dalam sel Joygo ini kita letakkan kurkumin ini untuk membantu penyerapan. Okey, yang kedua collagen type 2, collagen jenis kedua lah, yang dia boleh membantukan untuk moisture kita punya tulang. Okey. Dia juga berpattern juga dan dia ada molekul yang kecil untuk menggalakkan penyerapan badan kita. Berpattern ya, dua-duanya berpattern. Okay, seterusnya kita akan menunjukkan kajian-kajian klinikal yang menunjukkan macam mana, bagaimanakah kolagen ini fungsi. Okay, yang dekat wajah ini, dalam wajah ini kita nampaklah, dia dapat menyekat aktiviti enzim hyaluronidase sebanyak 88%. Apakah enzim hyaluronidase ini? Ini dia merupakan hyaluronidase ini dia merupakan asid lah. Okay, kalau enzim dia sangat-sangat baik, kita akan mengurangkan, dia boleh mengurangkan, merendahkan kita punya asid. Jadi kita kena menyekat, kita kena menghentikan aktiviti enzim ini untuk meningkatkan aktiviti asid kita. Okey, dia sedikit keliru, tapi jika kita dapat mengurangkan enzim, maksudnya kita boleh meningkatkan aktiviti asid. Jadi sekarang kita nak mengurangkan lah, okey, yang secara mudahnya, secara ringkasnya kita nak mengurangkan, dan kolagen ini dapat mengurangkan, okey, dan meningkatkan asid kita. Okey. Dan dia boleh meningkatkan penghasilan kolagen jenis kedua sebanyak 2.5 kali ganda lebih tinggi. Jadi kita punya badan sendiri boleh menghasilkan banyak-banyak kolagen. Okey. Yang ketiga, okey, lepas kita mengisi balik kolagen jenis kedua, dia juga boleh meningkatkan asid hyaluronik dalam badan kita. Dalam 28 hari, asid hyaluronik ini dalam badan kita telah meningkatkan 60 kali ganda. Okey, dan dalam rajah ini kita pun dah menunjukkan, tadi kita pun dah mengatakan bahawa asid hyaluronik ini memang best, memang sangat-sangat penting. Okey, kita kena menyekatkan aktiviti enzim hyaluronik dulu, meningkatkan asid hyaluronik. Okey, sedikit keliru tapi saya harap anda boleh faham lah. Okey. Dan dia boleh memperlahankan kemerosotan tulang kita. Okey. Dan keempat, kita dah sebut kita ada letak kurkumin kan, kurkumin. Okey, kurkumin pun dia boleh mengurangkan keradangan. Okey, dia boleh mengurangkan keradangan sebanyak 94% berbanding dengan orang yang tak ambil kurkumin. Dia boleh membantu penyerapan, dia boleh mengurangkan keradangan sebab kurkumin yang kita letak, kurkumin yang berpattern yang kita letak. Okey, kita dapat tahulah dia ada 3 fungsi yang utama untuk sel Joygo ni. Okey, menghalang kerosakan rawan, okey, mengisi balik tisu rawan
mengurangkan keradangan dan sakit sendi. Okey, soalan yang seterusnya. Okey, haruskah saya mengelakkan suplemen kalsium jika saya mempunyai tulang taji? Masalah ini saya sangat-sangat selalu akan temulah, banyak-banyak orang akan tanya saya lah. Okey, dan jawapannya tidak. Okey, tidak. Kita tidak boleh menghentikan suplemen kalsium untuk menghalangkan pertumbuhan taji. Okey, jangan hentikan. Jika anda ada tulang taji pun, jangan menghentikan untuk ambil suplemen kalsium. Kita kena faham dulu kenapakah tulang taji akan tumbuh. Okey, kita kena faham dulu. Okey, dia tumbuh sebab penyakit sendi seperti yang katakan tadi. Dia kena melindungi sendi kita, barulah tulang taji kita akan tumbuh. Dia tumbuh sebab dia nak melindungi, dia bukan benda yang tak baik, dia bukan benda yang bahaya. Dia kena melindungi kita punya sendi, kita punya tulang. Sebab sendi pada tempat itu telah dicederakan. Jadi tulang taji ni dia punya objektif ialah melindungi kita. Dia bukan benda-benda yang tak baik lah, ataupun tak baik. Dia sebenarnya benda yang nak melindungi kita. Okey. Dan banyak orang ingat dia benda yang tak baik. Okey. Bukan. Okey, dan seterusnya mungkinlah ada orang yang ada masalah sistem imun. Okey, ada gout, ada lupus. Okey. Penggunaan berlebihan sukan macam sukan yang berlebihan lah, bersenam yang berlebihan ataupun obesiti juga akan menyebabkan tulang taji. Jadi jangan mengingatkan bahawa tulang taji ni, kalau ada tulang taji tak boleh lagi makan suplemen kalsium, bukan. Tapi kita kena makan balik lagi suplemen kalsium sebab supaya kita punya gap dekat tulang dengan tulang, kita punya sendi boleh tumbuh dengan baik. Okey, dan itu sahaja daripada saya pada hari ini. Sekian, terima kasih.